Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak tau. Halo, cuma suara. Oke, okay, assalamualaikum semua, sehat ya? Waalaikumsalam semua. Apa? Oke, apa kabar semua hari ini? Harap semua dalam keadaan yang sehat. Oke, harap semua sehat. Dengar tak suara cikgu? Kalau tak dengar, tolong beritahu eh. Cikgu hari ni cuba try pakai earphone. Kalau tak dengar, tolong tulis dekat live chat dulu. Syafri, dengar tak? Okey tak suara? Dengar tak? Amirullah, cikgu sebut ada dengar tak? Afiq, dengar tak yang cikgu sebut ni? Halo, cuba suara. Alright, baik. Alhamdulillah. Okay, baik. Okay, bagus. Kalau macam ni, cikgu dah boleh pakai ni lah. Cikgu dah boleh pakai earphone lah supaya awak lebih jelas untuk dengar apa yang cikgu ajar. Okay, baik. Okay. Syafril, hari ni kita ada lagu Adam Walker baru. Return Home eh. Alright. Lagu dia. Mana Adam Walker? Adam Walker. Ya, yeah, heading home, heading home. Okay, dah dengar eh? Lagu Alan Walker yang barunya. Okay, Fizi, terima kasih masuk malam ni. Tahniah. Okay. Terima kasih. Okay, baik. Kita nak teruskan kita punya sesi pembelajaran pada malam ni. Okay, pada malam ni kita nak teruskan kepada sesi penulisan untuk kertas 2. Kertas 2. Bahagian B. Bahagian B kita tahu kita kena bina ayat. Bukan bina ayat, kena buat ulasan. Okey, berdasarkan bahan grafik ataupun teks eh. Okey, baik. Oh, hari ini dapat berkumpul agak seronok eh. Okey, tak apa. Selamat, selamat bersembang-sembang sambil-sambil tu. Okey, baik. Kita nak teruskan untuk hari ini. Apa yang awak akan belajar pada malam. Buat video call saya. Alright. Okay, baik. Apa yang kita nak belajar pada malam ni? Okay. Kita tengok dulu yang ini. Alright. Okay. Okay. Podcast Bahasa Melayu. Penulisan. Guna Skype. I don't have Skype. Bahasa Melayu. Okay, penulisan bahagian B. Okay, ini bahan cikgu sediakan ikut yang paling mudah. Baik, apa yang kita akan dapat pada malam ni? Ada tiga perkara yang kita akan dapat pada malam ni. Yang pertama, kita nak semak tugasan bina ayat yang telah disediakan, yang kita dah selesaikan. Cikgu harap semua dah selesai. Eh? Cikgu rasa cikgu dah tengok tadi. Ke semua murid dah selesai tugasan. Lepas tu kita menyatakan aktiviti dalam gambar. Baik, untuk ulasan ni macam biasa kita pun ada aktiviti. Kita juga kena kenal pasti aktiviti ada dalam gambar. Lepas tu baru kita akan mula menulis ulasan. Baik, yang ketiga kita akan menyatakan sebab melaksanakan aktiviti. Sebenarnya benda yang sama yang kita pernah buat dalam bina ayat. Cuma kali ni kita bentukkan dalam bentuk perenggan. Jom tengok slide dulu. Slide dulu. Okay, terima kasih. Ada Fizi, Afiq, itu Syafril, Amirullah. Amirullah, ha? Hadir malam ni kita tunggu Yad. Yad ada sebenarnya tapi
belum apa, mungkin dengar zikir ke apa kan, kita tak tahu. Kita harap, okay, kita harap kawan-kawan kita macam Ana semua tu hadirlah dalam kita punya ni, kita punya live malam ni. Kita pun nak tahu dah lama kita tak ni, tak macam tak ni berkumpul kan semenjak PKP ni. So ini adalah tiga objektif pembelajaran yang awak akan belajar. Baik, untuk sesi induksi, kita nak tengok tugasan dulu. Kita nak semak dulu apa yang awak dah buat dalam kertas bahagian A, bina ayat, kerja sekolah awak juga. Okay. Baik, kita tengok dulu. Kalau ada ni, ada apa-apa pertanyaan, boleh tanya cikgu lah. Boleh info ke cikgu. Okay, baik, kita tengok dulu. Ini, kita tengok ni senarai nama. Baik, ni senarai nama yang dah hantar pada cikgu. Okay. Okay. Baik, kita pun ada budak tahun 3, ada tahun 4 pun ada, tahun 5 pun ada, tapi tak apa. Yang penting kita nak tengok budak-budak tahun 6. Okey, baik, kita tengok dulu secara individu. Buku map aku tinggal bawah meja. Lantak, macam mana korang ni. Okey, baik, kita tengok dulu ayat daripada siapa dulu? Syafril, Syafril. Okey, Syafril, tengok ayat awak. Okey. Ini menjilat. Okey, aiskrim yang dibeli daripada bukan dari penjual aiskrim di situ. Okey. Menjilat, okey, sesuai ataupun makan Baik, Azrin membeli aiskrim jagung yang berharga RM2. Okey, berterima. Dua orang lelaki berjoging di taman. Okey, berkelah di bawah pokok. Okey, tengok sini, aktiviti ni sesuai ke untuk berkelah? Okey. Kita tengok kat sini, aktiviti ni kalau kita tengok gambar dia ni lebih sesuai kita buat membaca membaca, aktiviti membaca. Baik, seorang seorang apa? Sedang membuat rangan badan berhampir dengan pondok baik, sini. Alright, seorang apa? Patut beritahu budak lelaki ataupun Ahmad, tak ada masalah. Baik, kita tengok dulu. Baik, Afiq. Afiq punya ayat, okey. Share pada kanak-kanak di taman, menjual. Dipimpin, okey, dipimpin ni tolong rapat dipimpin tolong rapat. Sedang berjoging, membaca, membeli, okey, baik. Okey, baik. Misalnya, Koyum tak payah tengok, Koyum bukan. Okey, Amirullah, okey. Baik, kita sedang semak ni. Kalau ada pertanyaan, boleh tanya Okey, kita tengok dulu kata kerja kat sini, berjoging. Okey, membeli, membeli. Okey, Amirullah ada kat sini, ada dua ada dua, cikgu highlightkan kat sini. Ada dua penggunaan kata kerja yang sama Okey, membeli, membeli. Okey, baik. Kalau pemeriksa, dia akan ambil yang nombor satu ni dulu. Yang bawah ni dia akan terus kurungkan supaya dia tak nak tengok lagi sebab awak dah pakai perkataan yang sama. Okey, baik. Sedang bersenam, membaca buku. Okey, baik. Di sini empat ayat je yang lengkap. Okey, tak apa. Okey, tengok ayat ni, ayat pula. Okey. Menjilat, okey, menghulurkan, menceduk. Okey, menceduk ni perkataan dia tak berapa sesuai sebab ceduk ni saya ingat cikgu dia ambil air dekat dalam, tapi sekarang ni dia dah letak dekat atas, tapi tak apa, boleh terima. Berlari anak, berlari anak ataupun jogging baik, membaca buku, bawah meja. Soalan sangat tinggi, sangat tinggi okey, baik, awak tengok bila kita dah semak kata kerja semua, awak pun dah mahir membuat cerita kat belakang ni. Okey, barulah dia bergerak kepada membuat ulasan. Bila buat ulasan ni, kita nak gunakan ayat yang sama, ayat yang awak dah pernah buat. Selain mencedok boleh buat apa? Okey, selain mencedok
Okey, Amirullah tanya, selain mencedok boleh boleh tulis apa pada gambar tu? Saya mencedok, kita boleh guna kita boleh guna menjual. Ya, yeah? Menjual. Okey, meletak meletak pun boleh, tapi kalau meletak ni selalu benda yang besar-besar lah. Kalau macam aiskrim ni nak meletak ni macam tak berapa sangat. So kita tengok situasi kat situ, situasinya ialah menjual, eh. Situasi yang sesuai ialah menjual. Okay, baik. Alright, baik. Okay, baik. Awak dah menguasai bina ayat. So, pada malam ni, kita nak teruskan dengan aktiviti ulasan. Ya, yeah? Aktiviti ulasan. Baik, cikgu nak tengok dulu. Okay, ulasan. Okay, cikgu besarkan gambar dia. Okay, baik. Nampak tak gambar dekat dalam ni? Okay. Okey, baik. Kalau tengok soalan ni, dia soalan bahagian A. Tapi pernah cikgu beritahu awak, soalan bahagian A pun kita boleh gunakan dalam bahagian B, eh, buat ulasan. Jadinya, hari ni dia kata langkah-langkah menjaga keselamatan. Okey, langkah-langkah menjaga keselamatan. Baik, cikgu lupa nak tulis nombor kat sini. Okey, lupa nak tulis nombor kat sini. Tapi tak apa, cikgu mulakan dari sini. Atas ni, eh, hari atas ni awak beritahu cikgu apakah langkah yang dibuat ni, eh, beritahu sini, lepas tu pergi ke arah budak yang buat apa ni, lepas tu ni tengah buat apa, seterusnya ni buat apa, dan yang terakhir ni dia buat apa. Gambar dia tak berapa jelas, eh, tak nampak. Okay, baik, cikgu bagi masa 5 minit, dalam 9 suku kita akan sambung semula. Awak tengok dulu, lepas tu awak beritahu cikgu apakah langkah-langkah keselamatan yang awak nampak dalam gambar ini. Okay, 5 minit dari sekarang. Awak tengok dulu. Atau link kat nombor 1. Okey. 9 suku, eh. 9 suku kita akan sambung. Bukan sambung, memang kita berjalan. Cuma cikgu nak bagi masa pada awak. Awak tengok dulu gambar 9 suku. Awak beritahu cikgu apakah langkah-langkah menjaga keselamatan di rumah berdasarkan pada gambar. Pada gambar, eh. Pada gambar. Okey. Harap kita tengok betul apa yang dia buat tu. Nanti baru kita akan bincang jam 9 suku. Tengah ni jap. Nak jumpa lagi, ya. Ya, ni je. Nampak, eh. Macam pula tiba-tiba. Alright, press. Okay, ada 2 minit lagi. 2 minit lagi, tapi kalau siapa-siapa yang dah ada idea nak tulis, okay, bagus. Syafril dah masuk, Amirullah dah masuk. Fizi tiba-tiba buku mat. Okay, tak apa. Baik, okay, kita dah tengok Syafril tulis kat sini, membuka pintu, membuka lampu, okay. Lampu, menghidupkan lampu, eh. Lepas tu mengunci pintu rumah. Mengunci pintu rumah, baik, boleh terima. Buka lampu, okey, baik, kita dah ada 2. Baik, ada lagi 3. Kalau siapa-siapa nak ni, mengunci pintu, okey, baik, dah ada. Okey, dah ada 2. Tahniah, sudah 2, eh. 1, 2 ni, dah ni. Dah ada aktiviti yang dia buat. Baik, kita nak tahu aktiviti nombor 3 ni. Yang 3 ni apa? Yang keempat, yang kelima. Tapi kalau tak pasti, boleh beritahu je mana-mana. Mengunci, apa lagi tu? Mengunci dah. Okay, ada lagi tak? Membersihkan halaman rumah. Okay, boleh terima. Membersihkan halaman rumah. Alright. Baik, membersihkan halaman rumah. Baik. Ni apakah aktiviti dia? Ni apa ni?
ke lampu di ruangan tamu. Okey, boleh terima, boleh terima. Tu dah ni Fizi punya idea, membersihkan halaman, membersihkan halangan rumah, halaman rumah. Okey, boleh terima membersihkan halaman rumah. Baik, kita dah ada tiga, kita ada tiga dah. Baik, kita nak tahu lagi dua tu. Agak-agak ni apa ni? Agak-agak ni apa? Okey, tiba-tiba ada rumah, tiba-tiba ada benda dekat atas balkoni ni. Apa benda ni agak-agak? Okey, apa dia? Nampak gambar apa? Gambar apa tu? Okey, cikgu bagi clue. Kalau pergi pasar raya, awak akan nampak benda ni ataupun dekat kedai Speedmart yang dekat apa? Yang dekat ni, yang dekat Senibong tu. Kan, kat situ ada. Awak akan nampak benda ni dekat dinding, kat siling-siling, apa benda tu? Syafiq dah masuk, meletakkan kamera litar tertutup. Tutup. Fizi nombor 4 tu, kamera tu tutup. CCTV, CCTV. Alright, baik, dah ada 4. Baik, yang kelima. 5. Apa ni agak-agak? Dia beritahu. Alamak, dah kantor. Memasang CCTV. Kamera litar tertutup. Sorry, kalau dengar budak menangis tu, itu biasa eh. Korang pun nanti dah ada anak, bising juga, takpe. Sabar je, dah nangis lagi. Okay, nombor 5 ni apa agak-agak? Okay, awak nak pergi kampung. Okay, kawan awak, jiran awak tak balik kampung. Apa awak buat? Apa situasi yang nombor 5 tu? Apa aktiviti dia? Okay, bagus. Syafiq, bagus. Sudah beritahu jawapan dia. Masang kita tertutup. Amirullah sama. Syafiq, bagus. Tanya. Fizi, bagus. Dah beritahu apa yang dia buat. Kita nak pergi satu je. Okay, masang kita tertutup. Okay, saya terima. Yang nombor 5 ni, siapa boleh beritahu? Apakah aktiviti dia? Nombor 5. Ada idea? Nombor 5. Nombor 5. Ada idea? Minta, minta jarang jenguk rumah. Okey, memberitahu menyuruh jiran untuk menjaga rumah, meminta jiran untuk mengantikan rumah, minta jiran jenguk rumah. Okey, itulah idea-idea dia eh. Ayat dah masuk, tahniah. Terima kasih datang malam ni. Kemudian pada kita nak balik kampung. Okey, memberitahu memberitahu jiran. Okey, baik. Semua dah dah beritahu aktiviti-aktiviti dalam gambar ni. Baik, cikgu nak ingat balik, ingatkan awak semua. Okey, baik, cuba tengok kat sini. Okey, baik, ini adalah kita punya ruang eh. Ruang untuk kita menulis ulasan. Kalau awak ingat dulu, kita ada tiga bahagian. Pendahuluan, isi, penutup. Okey, baik. Pendahuluan kita ada dua sahaja ayat. Okey, lepas tu kita ada betul-betul. Okey. Baik, isi kita ada isi tersurat, ada isi tersirat. Lepas tu kita ada penutup-penutup tu ialah kesimpulan. Okey. Baik. Dah tengok. Okey, baik. Siapa yang okey, baik. Oh, ini ada 6 eh. Okey, baik. Siapa yang nak bagi tahu pendahuluan? Okey. Beritahu pendahuluan. Okey. Alright, pendahuluan eh. Cikgu bagi masa 2 minit untuk beritahu cikgu pendahuluan dia apa. Okay. Betul-betul, semua dah bagi idea eh. Idea, okay, kita nak teruskan pada ni. Nak mula menulis, okay. Okay, pendahuluan dia, apa dia yang awak boleh tulis kat pendahuluan ni. Ingat balik, kita buat tadi ialah gambar ataupun teks eh. Cuba beritahu cikgu. Cuba ni, cuba tulis. Cikgu ni tajuk apa? Saya tak tahu. Okey, ni tajuk dia. Langkah-langkah menjaga keselamatan di rumah. Ingat balik, daripada soalan ni kita boleh ubah. Kita boleh ubah untuk masuk dalam pendahuluan. Kalau keselamatan rumah ialah perkara yang penting. Okey. Baik, kita dah ada idea kat situ. Langkah-langkah keselamatan ialah perkara yang penting. Okey. Langkah keselamatan
Beli rumah adalah perkara yang penting. Okay, baik. Ayat nombor dua, siapa nak share? Siapa boleh share? Siapa boleh beritahu ayat nombor dua? Ayat nombor dua. Okay. Okay, Syafiul dah share tentang ni eh. Dia dah share tentang ayat nombor satu. Ayat nombor dua, apa yang kita tulis? Okay. Bagus. Ya, dah masuk. Terdapat lima langkah menjaga keselamatan di rumah. Okay. Baik. Dapat lima langkah keselamatan di rumah. Alright. Baik. Okay. Kita dah ada dua. Okay. Sekarang ni kita nak masuk di situ surat. Okay. Kalau nak senang. Okey, bagus. Fizi, terdapat lima langkah keselamatan di rumah. Boleh diterima. Boleh terima. Memang bukan boleh terima. Memang betul lah jawapan awak tu. Okey, dapat lima langkah keselamatan di rumah. Okey. Baik. Alright, baik. Okey, subjek. Okey. Lagi ada siapa nak share? Okey, baik. Kita dah masuk kepada, okey, kita dah selesai bahagian pendahuluan. Baik, yang tertinggal tak apa. Tak ada masalah. Okey, cikgu nak bagi tugasan. Tugasan. Boleh tak awak buat? Okey, cikgu nak bagi tugasan. Tugasan individu. Kalau boleh, kalau ada kertas dengan pensel, boleh standby kat tepi. Okay. Boleh cari sekarang. Pensel dengan kertas, cikgu nak bagi tugasan. Boleh-boleh tugasan apa dia. Okay, tugasan dia, cikgu nak awak semua cuba bina ayat. Okay, isi tersurat dah ada. Sekarang ni buat isi tersirat. Isi tersirat ni supaya apa? Okay, ada lima gambar. Okey, kita ada berapa orang malam ni? Ada berapa orang eh? Fizi, lagi Afiq, Amirullah, Syafril, Iyad, Fizi. Okey, ada enam orang. Okey, dalam ni ada tujuh orang. Tak apa. Okey, baik. Alright, tak apa. Yang cikgu nak yang tak jawab lagi. Cikgu nak ni Amirullah. Amirullah pilih yang mana Amirullah? So, Amirullah pilih yang mana Amirullah? Gambar yang mana awak nak? Gambar satu, gambar dua, gambar tiga, gambar empat, gambar lima. Okay. Boleh pilih gambar Amirullah. Berapa? Okay, Afiq. Mau berapa? Okay, Amirullah nak nombor dua. Okay, Amirullah nombor dua. Afiq nak nombor apa, Afiq? Syafri. Yat. Yat. Fizi. Oh, ya, nombor empat. Afiq nombor satu. Nombor empat, okey. Okey, okay, Afiq nombor satu. Okey, Syafril. Syafril nombor apa, Syafril? Ada nombor tiga dengan nombor lima. Fizi nak nombor apa, Fizi? Tiga dengan lima je tinggal. Okey, Fizi nombor lima. Syafril nombor tiga. Okey, baik. Okey, baik. Afiq, okey cikgu ni ulang semula. Amirullah nombor 2. Okey, Kek Gaming nombor 3. Okey. Ni ulasan lah. Ya, yeah, ulasan. Nombor macam senang je. Tak apa, tak apa. Okey, Amirullah nombor 2. Afiq nombor 1. Syafril nombor 3. Iyad nombor 4. Fizi nombor 5. Aku pun nak nombor 2 sebab senang. Tapi tak apa. Tak apa.
Kalau tak ni, awak cuba je buat dulu, okay? Alright, cikgu nak awak buat sebabkan kita buat ulasan, subjek ni kita perlu, kita perlu, okay. Okay, buat apa? Aktiviti dia? Okay, supaya apa? Okay? Baik, supaya awak beritahu. Okay? Baik. Sorry, saya bagi. Okay, cikgu bagi masa sampai pukul 9.30. Okay? 9.30 kita bincang. Okay? 9.30 kita bincang. Kita bincang. Nanti semua share ayat masing-masing. Right. Okay, boleh mula ni. Boleh mula bincang. Okay, okay. Gambar. Alright. Okay, ni gambar dia. Gambar nombor satu yang atas ni. Okay, ni nombor satu. Alamak, macam mana cikgu tulis? Okay, tak apa. Cikgu ni jawab. Alright. Yang ni nombor... ni nombor satu. Alright, ni nombor dua. Ini nombor tiga. Ini nombor empat. Baik, ini nombor lima. Baik, saya kecilkan sikit. Biar awak semua nampak. Alright. Okay, ni dia punya gambar. Okay. Nombor satu kat sini. Nombor dua sini. Nombor tiga sini. Nombor empat di sini. Nombor lima di sini. Baik. Okay. Penanda wacana. Penanda wacana boleh letak selain itu, di samping itu, seterusnya, okey. Sebab kita nak biar bina ayat lah. Macam bina ayat dalam ulasan. Awak dah biasa buat tu, buat ulasan, buat guna pakai penanda wacana. Okey. Amirullah nombor dua. Okey. Afiq nombor satu. Syafri nombor tiga. Iyad nombor empat. Fizi nombor lima. Sekejap macam sekejap Afiq Fizi ni Danish tak ada. Ana ada masuk ke? Kalau Ana masuk tolong ni info-info Ana Zara Ana Zara kalau ada info masuk. Faiz ada masuk tak? Okay, tak apa. Sebab top chat ada 6 orang. Oh, cikgu. Lupa cikgu buka live sendiri. Okay, baik. Ada 3 minit lagi. Siapa yang dah siap boleh ni, boleh info pada cikgu, boleh tulis dekat bahagian live chat untuk kita bincang. Tentang yes. Okay, cuba buat ayat yang semampu boleh. Okay, kalau tak pasti nak pakai penanda wacana, boleh pakai yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Yang pertama kita perlu apa? Contoh dia, okay, supaya apa? Okay, bagi idea awak, bagi idea awak. Okay, jangan takut salah, jangan takut apa. Bagi idea awak, jangan takut. Kalau awak rasa macam agak, macam tak confident, tulis je dulu. Nanti kita akan bincang sama-sama. Okay? Tapi ada 2 minit lagi. Saya tengok buat live. Oh. Okey, Afiq dah masuk, Afiq dah buat ayat nombor satu. Kita perlu muka lampu di rumah supaya tidak gelap, anda akan pergerakan. Okey, baik. Okey, nombor dua, okey, Fizi dah masuk, dia dah dah buat ayat nombor. Kita perlu memberitahu jiran jika nak berkeluar kampung melancur supaya tidak berlaku pecah rumah atau rompakan, mampak, okey.
Baik. Okey, Syafril buat ayat nombor 3. Ketika kita boleh membersihkan halaman rumah, kita boleh halaman supaya tidak ada binatang yang tidak ingin di rumah kita. Syafril, nombor 3 tu dah bersihkan halaman rumah untuk keselamatan rumah. Keselamatan rumah. Keselamatan rumah. Okey, ada binatang yang tidak diingini masuk ke rumah kita. Apa, tulis dulu, nanti kita akan bincang semula. Okey, baik, ada lagi dua. Kita tunggu Iyad dengan Amirullah. Okey, Amirullah, kita perlu mencuri rumah supaya tidak dimasuki pencuri. Okey, baik. Satu lagi. Okey, langkah-langkah keselamatan. Langkah-langkah menjaga keselamatan di rumah. Okey, sebab dia tak bagi spek apa-apa kan. So, cikgu boleh terima ayat nombor 3 tu sebab langkah-langkah menjaga keselamatan di rumah ni pun tidak semestinya dari segi manusia saja, tapi haiwan pun penting juga. Okey, jadinya nombor 3 cikgu boleh terima. Okey, nombor ni tinggal siapa lagi? Ayat nombor 4. Nombor 4 tu kawan-kawan semua dah bincang. Memasang lita tertutup. Memasang lita tertutup. Kenapa pasang lita tertutup tu? Okey. Mengetahui pencuri yang masuki ke rumah. Okey, baik. Alright, baik. Tahniah semua dah dapat menerangkan, dah dapat beri ni pendapat masing-masing. So kita akan pindahkan ke dalam ni. Pertama, kita perlu okey. Nombor 1 tadi Afiq eh. Belum masuk ke rumah. Okey. Baik, kita nak tulis semula. Okey, dalam masa ni, masa buat ulasan, masa periksa, awak, cikgu tak nak awak ni jangan buat macam ni sebab cikgu nak memudahkan awak untuk tengok Untuk tengok. Tapi nanti dalam exam, janganlah awak buat apa, buat macam ni nanti akan buang masa Ada murid kita, siapa yang Danish dalam apa ni, dalam rumah Richard Danish hari tu masa soalan UPPM untuk bagian penulisan, dia dah dia bina ayat tapi dia tak tulis dekat bahagian halaman jawapan jadinya halaman jawapan ni kosong, tetapi dia buat jadual dekat bawah gambar. Kalau ikutkan, tak boleh diterima tau. Sebab kenapa? Sebab awak tak menjawab soalan. Dennis sebenarnya tak menjawab soalan sebab dia tulis di halaman yang lain. Kita kena buat dekat halaman yang betul Baik, kat sini kita tengok ini soal ayat Afiq. Okay, kita tengok ayat nombor 2. Dennis ada, Dennis tak ada. Cuma ni cikgu nak beritahu masa exam hari tu, Danish dia buat apa, soalan bahasa Melayu bahagian A tu, bahagian A dia jawab, dia tak jawab soalan dia tak menjawab soalan dia tak jawab soalan tu, maksudnya dia tak menjawab dekat bahagian ni, halaman jawapan dia kosong. Okay, jadinya bila kosong, dia tak ni, dia tidak dikira menjawab. Tapi disebabkan ini adalah perisaan dalaman, cikgu terima lah Tapi ini nasihat cikgu, tolong jangan buang masa buat jadual apa-apa yang ni kan. So tak payah, kita just fokus terus ya. Okay, ayat nombor 3, ayat Syafril. Okay, Danish tak ada, Ana tak ada, Faiz pun tak ada. Ada 7 orang, siapa? Cikgu tak perasan ni, tujuh. Hasilnya kita ni je. Kita boleh membersihkan halaman. Kita boleh membersihkan halaman rumah. Okey, ayat Syafril ada dua tapi kita dah cikgu potong supaya tidak dimasuki haiwan liar ataupun haiwan liar. Okey, baik, nombor 4 ayat okey,
Okay. Kita perlu apa? Memasang kamera dan tertutup untuk mengetahui curi yang masuk ke rumah. Baik, ini ayat yang kelima, ayat fizi. Okey, sementara tu kalau ni awak boleh sembang-sembang, cikgu tengah menulis menulis mula ayat awak ni. Okey, boleh sembang-sembang, awak dah lama dah tak datang ke sekolah sebabkan PKP ni, cikgu pun dah lama tak datang ke sekolah. So, inilah masa awak kalau awak nak sembang-sembang dulu, tulis-tulis, tapi jangan sampai bergaduh lah. Sembang-sembang, okey. Alright, ambil tahu jiran. Dan kita malam ni hanya 7 orang. Terima kasih kepada yang ni. Dan kita balik ke kampung. Okey. Okay, supaya tidak berlaku kes pecah rumah. Okey, baik. Alright. Kita dah bina ayat, kita dah ni, awak cerita awak sini, kita dah ada 5 isi tersurat dengan isi tersirat. Baik, okey, bosan dah, nak sekolah balik. Bosan dah, tak boleh buat apa eh. Sampai cikgu pun tak tahu bila kita akan ni, selagi kita tak mematuhi PKP ni, selagi itulah selagi itulah ramai, selagi itulah kita akan duduk kat rumah. Okey, selagi kita tak ikut arahan PKP, selagi itu kita duduk rumah. Kita duduk rumah. Kita ikut je, kita ikut je arahan KKM. Okey, kujarah KKM. Okay. Ya saya tak terbenar sekolah. Control. Okay. Jangan ni. Jangan kita yang tu. Nanti delete tu. Okay, baik. Kita tengok sini. Alright. Kita fokus mula. Alright. Okay, fokus. Right. Guys, fokus. Okay, kat slide. Alright, kita pun ada salah. Okay, baik. Okay, kita tengok kat sini. Ni kita dah buat. Cikgu tak nak letak tanda wacana sebab tu nanti ada tugasan untuk awak. Okay, baik. Ini awak punya yang kita dah selesaikan tadi. Awak punya ayat semua. Okey, isi tersurat ni apa yang awak nampak dalam gambar? Okey, apa yang awak nampak dalam gambar? Macam tadi awak nampak buka pintu lampu, okey, mengunci pintu, membersihkan halaman rumah, masa kita tertutup, kita jiran jika kita pulang kampung. Okey, ayat ni ini ialah isi tersurat. Apa yang awak nampak? Yang tersirat ni kenapa? Kenapa awak buka lampu? Okey, kenapa awak mengunci pintu? Kenapa awak membersihkan halaman rumah? Kenapa pasal kita tertutup? Kenapa beritahu jiran? So awak tulis dekat isi tersirat. Contoh kat sini, awak tulis ni fokus mula. Okay, kat sini Afiq cakap buka lampu di rumah supaya apa? Supaya tidak gelap dan memudahkan pergerakan. Okay, berterima Amirullah, kenapa kunci pintu? Supaya tidak dimasuki mencuri. Okay, baik. Kenapa bersihkan dalam rumah? Supaya tidak memasuki haiwan liar, haiwan liar ataupun haiwan-haiwan berbisa, contohnya gitu. Okey, baik, yang keempat pasal yang tertutup untuk mengetahui pencuri yang masuk ke rumah. Okey, yang kelima, beritahu jiran supaya tidak berlaku kes pecah rumah. Okey, baik, awak tengok dulu ayat awak punya ni, awak punya apa, rajah slide ini dulu sebab nanti tugasan seterusnya dia ada kaitan dengan slide ini. Okay. Baik, kita nak teruskan kepada penutup. Penutup
kesimpulan. Kesimpulan. Okey, baik. 9:42. Okey, karang dulu apa awak punya kesimpulan, lepas tu tulis dekat live chat awak punya kesimpulan. Ni kita nak tutup dah terus. Okey. 9:42. Kita tunggu eh. Okey, kita dekat, kita nak pada penutup. Right. Boleh ni. Siapa ada idea boleh masuk. Ni open. Semua boleh tulis. Okey. Tadi je tugasan awak. Kolaboratif. Okey. Tugasan berkumpulan. Okey. Okey. Kita tunggu lagi 2 minit. Stop. Jam, jam. Okay, ingat balik macam mana cara nak buat kesimpulan. Kesimpulannya apa? Okay, Syafri dah masuk. Afiq pun, Iyad dah masuk. Okay, dia ada dua. Ada dua, tak ada dua. Okay, baik. Syafri cakap langkah-langkah keselamatan di rumah perlu diamalkan. Kesimpulannya keselamatan di rumah perlu diamalkan. Okay, lagi. Ada siapa-siapa lagi nak masuk? Nak bagi ayat? Agak penat. Okay, sepanjang PKP ni, kalau ada kerja yang cikgu-cikgu awak bagi, selesaikan. Okay, jangan tak buat. Okay, tak apa, siapkan je walaupun banyak awak buat je. Baik, Iyad, Afiq dah masuk. Sebenarnya langkah-langkah keselamatan perlu diamalkan. Tu adik saya pergi tekan. Demi Allah. Tapi tak apa. Dah, okey. Siapkan kerja yang lain. Cikgu akan tetap buat macam ni. Ada time kita akan buat live. Kita akan belajar macam ni. Ada masa cikgu akan buat video. Awak menonton dan awak buat latihan. Okey. Baik, kita ada, dah ada 3 respon. Syafir dah bagi, dia dah bagi. Afiq dah bagi. Kita tunggu Amirullah dengan Fizi. Kalau nak bagi ni, tutup. Okay, session nombor 2. 1 minit lagi tambah. Amirullah dengan Fizi, ada nak ni? Sebenarnya langkah-langkah keselamatan di rumah boleh diamalkan. Okay, baik. Lagi satu. Okay, kita tulis terus. Okay, kesimpulannya langkah keselamatan rumah perlu diamalkan. Okay, baik. Kita tengok balik. Okay. Baik. Okey, ini adalah kita punya rajah kita yang kita dah buat untuk ulasan. Baik, kita ada pendahuluan sini 2 ayat. Seterusnya isi ada 5 ayat, dah ada 7 ayat campur. Sampai sini dah ada 8 ayat. Okey, baik. Okey, untuk nak tengok awak punya kefahaman awak, tugasan awak yang seterusnya, cikgu akan bagi tugasan nanti. Okey, cikgu nak awak tulis. Okey, cikgu nak awak tulis ulasan, bukan buat ulasan, awak tulis semula yang kita dah bincang ni. Tapi pastikan yang awak buat ni mesti ada penanda wacana. Okey, lepas tu yang ada huruf besar awak ubah. Lepas tu kalau ada salah ejaan, awak tulis yang betul. Okay, kalau awak nak tambah idea, contohnya isi tu surat tu, awak nak tambah idea, awak tambah. Okay, right, cikgu tulis kat sini. Okay, untuk tugasan awak tulis, tulis semula. Awak tulis semula ulasan yang kita bincang ni. Kita bincang
Okey, awak tulis. Tapi awak boleh tambah, boleh tambah menanda wacana, wacana, idea, isi, tersurat, tersirat, sirat. Okey. Check juga huruf besar, besar, kecil, dari ejaan. Okay, right. Okay, tugasan awak ada tiga je. Salin semula yang awak salin semula ni, okay, dalam bentuk petikan. Nanti cikgu bagi Google Form, awak masuk dalam tu. Okay, cuma kalau awak nak tambah penda wacana, nak tambah idea dekat siti sirat, tak ada masalah. Lepas tu, kalau ni awak nampak ada huruf besar ni kan, awak ubahlah, awak ubah ikut dalam bentuk dalam bentuk penulisan untuk jawab soalan ulasan. Okay, dalam Google Form awak tak boleh buat macam ni, sebab dalam Google Form tak ada nak buat kotak-kotak, ada. Awak tulis je terus macam biasa, macam buat karangan, cuma awak tambah mana yang perlu. Okay, baik, ni kalau awak tengok ni, kalau cikgu terlaju awak boleh pause sendiri, ni live ni akan ni. Okay, baik, untuk taksiran, okay, cikgu akan bagi Google Form ikut WhatsApp group. Okay, masa dengan tarikh serahan cikgu akan bagi malam ni pukul 11.30 malam. Siap, cikgu akan terus bagi 11.30. Okey, esok masa dengan tarikh serahan esok, okey, sebelum pukul 11.30, esok 2 April hantar balik ke cikgu sebelum 11.30. Okey, benda ni senang sebab awak hanya just salin semula. Okey, hantar sebelum 11.30. Cikgu akan check record. Kalau terlebih cikgu akan tak, inilah cikgu tak bagi ni. Ni ni, cikgu dah buka ni, pentasiran ni. Cikgu akan bagi malam ni, okay, tugasan awak 11.30. Okay, nanti awak buatlah, buat esok sebelum pukul 11.30 malam esok. Awak hantar. Okay, hantar esok sebelum pukul 11.30. Okay, right. Okay, ni nanti kalau awak tak dapat, awak boleh check semula, ikut tengok balik ni. Okay, awak tengok balik kita punya rajah ni. Pause kan di sekejap, lepas tu awak salin. Okay, benda ni sama je. Okay, nanti tulis komen dekat ni, dekat ruangan, dekat dalam ni, dekat dalam ruangan ruangan komen dekat YouTube tu, perasaan lepas belajar topik ni dalam ruangan komen. Okay, baik, cikgu bagi masa 3 minit, awak pergi ke bahagian komen. Okay, bahagian komen, bukan live chat, komen, bahagian komen yang bawah ni. Okay, sekejap, cikgu buka balik. Okay, pergi kat bahagian ni. Lama, lambat juga mesin. Okay, cikgu punya YouTube dekat laptop. Okay, cikgu akan mulakan chat kat bawah ni. Okay, tulis komen tentang ini. Okay, baik, kat komen ni, kat komen ni awak tulis awak ke sini. Okay, ada cikgu tengok tadi ada 5 orang, tolong tolonglah, awak tolong tulis 5-5 kat sini dengan musim ni. Cikgu dah mulakan, tulis add public comment ni. Okay, sampai 9.50 cikgu bagi masa, awak tolong add comment kat situ. Nanti kita akan sambung balik. Okay, oh, ada satu komen cikgu yang punya. Okay, boleh masuk. Siapa nak tulis komen kat sini, boleh tulis komen. Komen tu awak ceritalah perasaan awak apa awak belajar malam ni kat sini, kat bahagian add public comment tu. Tak jumpa, beritahu. Tak ada pun, tak ada. Tak ada, paling-paling. Kalau buka live chat tu, awak pangkah yang bahagian live chat ni. Okay, turun bawah. Awak ada nampak, awak turun bawah sikit, ada comments tu awak tulis. Syafril, Syafril tulis komen, Syafril. Syafril biasa kat YouTube.
Okey, kat bahagian ni. Kalau tak nampak, cikgu usahkan sikit. Ni cikgu punya account. So, awak memang nampak sini lah. Ni bahagian ni. Okey. Ni add. Ni lah. Add a public comment ni. Okey. Cikgu tulis comment kat sini. Okey, cikgu tunggu lagi. Ah, tahu-tahu. Tak ada cikgu. Tahu-tahu. Awak tak ada sebab ni. Sebab awak tengah buka live chat kan. Okey, kalau tak ada, tak apa. Awak ni je. Awak tulis dekat live chat. Okey, tulis dekat live chat. Dekat live chat. Dekat live chat eh. Tak apa sebab awak tak ni. Tulis dekat live chat. Perasaan selepas belajar dekat sini. Okay, tak apa, nanti awak punya aktiviti nanti pun awak akan buka YouTube semula. Tak apa, nanti kasi tahu awak boleh komen juga dekat bahagian komen tu. Okay, alright. Okay, boleh tulis komen kat situ. Perasaan belajar dekat sini macam mana. Okay, tak apa, pakai kat live chat pun tak apa. Okay, tak ada, tak apa. Tak ada tak apa. Tulis je kat ni. Tulis je kat live chat. Live chat, okay. Awak boleh komen atau beritahu perasaan awak, perasaan lepas belajar di YouTube. Oh, okey, Syafiq dah masuk, tanya. Dia kata saya berasa seronok dapat belajar online. Okey, Amirullah sama, saya berasa sangat gembira, tanya. Terima kasih kepada Amirullah. Okay, ada lagi siapa-siapa nak komen, boleh komen dekat bahagian ni. Cikgu beritahu awak eh, cikgu sebenarnya nak juga kalau kita dapat visual eh, visual, audio visual. Maksudnya kita dapat muka face to face eh, face to face. Tapi cikgu memikirkan awak sebab kita masing-masing menggunakan device yang berbeza. Awak punya alatan awak tak sama dengan alatan masing-masing. So agak sukar di situ. Okay. Saya nak kira Syafiq tambah sikit banyak benda yang saya dapat malam ni. Okay. Tanya, ni cikgu mampu buat apa yang cikgu boleh je eh. Baik, sebenarnya saya sangat gembira nak belajar cikgu Zabit dan rakan-rakan saya. Saya dapat ilmu walau duduk rumah, rindu nak balik sekolah. Hashtag actually at home. Okay, ya tak apa ya. Sampai ya. Kita pun tak ada nak buat apa sekarang ni. Situasi agak critical. Kita dah phase 2. Tengok lagi 14 hari. Kalau ramai lagi yang keras kepala tak nak ikut, mungkin akan dilanjutkan lagi. Mana tahu, harap-harap tak dilanjutkan lah. Awak doa harap banyak. Okay, Amirullah, saya harap dapat buat lagi. Boleh, memang kita akan teruskan benda ni. Tak kira dah habis COVID, kita akan teruskan eh. Fizi, oh, terima kasih Fizi dapat masuk. Syami apa khabar? Dia ada tak? Saya rasa gembira kerana dapat belajar online di YouTube. Ini adalah device yang paling rasa cikgu rasa paling mudah untuk kita masuk eh. Sebab cikgu tak nak susahkan awak pakai Google Classroom, tak nak pakai Zoom. Bukan tak nak guna, tapi cikgu rasa sebab kita tak practice dari awal. So bila tak practice dari awal, dia susah. So lebih mudah kita belajar dekat sini. Okay, baik, tanya semua Zoom lah, Zoom lab cikgu, Zoom lab Zoom lab apa? Oh, Zoom eh, awak dah boleh Zoom ke? Okay, ayah cakap nak Zoom. Okay, Zoom boleh, cuma cikgu nak pastikan semua ada Zoom. Okay, Zoom tu nanti cikgu akan tunjuk macam mana nak ni. Cikgu rasa cikgu ada tunjuk dekat YouTube eh.
Sanitizer eh, bukan sanitizer. Okey, tak apalah. Boleh. Itu pun salah satu belajar sanitizer. Okey, baik. Zoom eh. Boleh kita cuba. Cikgu dah test pada Amirullah dengan Iyad Zoom. Yang lain-lain kalau nak buat Zoom, kita ni kita cuba fixkan tarikh. Jap eh, kita cuba buat ada siapa-siapa nak buat. Buat guna Zoom tak? Open. Okey, baik, boleh ni ada lagi 5 minit. Boleh ni buka siapa nak bertanya dengan cikgu, boleh bertanya, tak ada masalah. Ada soalan tak? Soalan daripada ni tentang tugasan kita. Kalau ada soalan boleh tanya cikgu. Dia tak ada. Betul tu. Fizik. Tak boleh lah. Bila ada live lagi. Okay. Okay. Live kita akan buat. Hari ni hari apa? Hari ni Rabu kan? Ya, Rabu. Kita buat hari Jumaat. Hari Jumaat. Jumaat boleh. Kat rumah kena buat basikal. Nanti kena salam dia eh. Malam ni. Malam apa? Malam Sabtu eh. Hari Jumaat malam Sabtu kita buat live dekat YouTube. Kalau siapa-siapa awal sikit lah cikgu. Awal sikit eh. Awal sikit. Pukul 8:30. Okey. 8:30. Pukul 8:30. Okey tak? Setengah eh. Okey boleh eh. Pukul. Okey, kita fixkan tarikh hari Jumaat ni. Okey, 3 hari bulan April kita buat live lagi. Okey, pukul 8:30. On eh. Okey, semua on. Okey, baik. Kalau nak live Zoom, info awal-awal. Salam semua. Cikgu Sabi, ada berapa yang live? Yang live malam ni, Cikgu Shima. Cikgu Shima masuk. Guys, beri salam dekat Cikgu Shima. Beri salam Cikgu Shima. Beri salam. Guys. Cikgu Shima masuk. Salam semua. Okay, malam ni ada 5 orang. Alhamdulillah. Afiq, Iyad, Syafril dengan Fizi. Allah semua. Haha. Okay, terima kasih kepada Cikgu Shima yang masuk malam ni eh, dapat bersama-sama dengan kita live. Okey, ada 2 minit lagi. Okey, baik. Setakat itu saja sesi kita malam ni. Okey, sambil tu boleh tanya Cikgu Shima nak sembang-sembang dulu sebelum cikgu tutup live pukul 10 eh. 10. Okey. Alright. Ni terima kasih semua. Jangan lupa subscribe eh. Ni cikgu punya channel. Subjek lembuan tak alamak. Ini kontroversi. Okey. Yes, okey, Cikgu Asno baru masuk. Okey, beri salam. Asno baru masuk. Guys, beri salam. Cikgu lain sajalah ada buat. Enjoy so far. Kau watch WhatsApp. Yes. Enjoy. Betul-betul. Kita enjoy kat sini. Okay. Okay, mate.
Okay, nanti siapa-siapa yang ada WhatsApp Danish, siapa ada WhatsApp Anaf, Faiz ke kan, tolong ni tolong beritahu pada kawan-kawan yang tiga tu. Kalau boleh lagi lagi tiga tu masuk dah cantik dah. Okay, kita dah ada lima, kita ada tiga lagi pun lagi best. Okay, kita tak nak lah dia orang tertinggal eh. Kesian. Kalau tengok memang dia orang tiga orang ni memang tak dapat, tak masuk langsung ni. Cikgu pun tengah risau. Tapi anyway, lima orang ni masuk, cikgu ucapkan tahniah, terima kasih Ali Gatok masuk dalam cikgu punya live untuk malam ni. Tak ada lah ini. Ya, kita dekat rumah tak tahu nak buat apa. So kita spend masa guna ni lah yang yang paling mudah lah eh. Kita tak nak Zoom ni, Zoom cikgu cuba nanti kita akan ni. Okay anyway, yang tahu cara guna Zoom boleh info kat WhatsApp, nanti cikgu buat tutorial. Baik semua, kita tamatkan sesi PDPC live kat YouTube. Okay. Okay, dengan ni saya ni saya guna lain pun boleh tak. Baik, tanya semua. Okay. Tanya Syafrin. Okay, tanya Yat. Okay, tak busy. Okay, tanya Amir Allah. Okay, anda hebat. InsyaAllah. InsyaAllah. DM. Dua-dua paper. Paper. Okay, baik. Okay, kita tamat dulu. Okay. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.